leh. Bini kata bang dah segi asuran, kita takut duduk seorang. Takut benda kau. Abang nak pergi surai. Takut oh, malam ada katok, ada katok. Katok ada besar tu bukan naga katok. Ada katok sekor dekat bilik air. Tapi menolong bini dak wi laki pergi surai. Tak apa ai tak pergi ai temang you. Faham? Katok punya pasal la ilaha illallah. Nak. Sayang bini punya pasal. Ha tu alsing lagu tu bukan nak kata puang sini, bukan puang sini. Neh. Orang sini dak sini bagus dak takut katok. Jadi sementara ada masa dalam 15 minit lagi. Jadi kita lancarkan kutipan derma untuk tabung perjuangan. Neh. Ha derma-derma ni bukan wajib pun. Nah sunat saja. Nampak? Ha wa mimma razaqnahum yunfikum. Allah buat depan sekali surah Al-Baqarah. Setengah daripada harta yang kami beri kepada manusia yunfikum, mereka derma. Neh. Ha jadi mana tabung dia? Di jalan automatik ke orang bawa? Eh? Manual. Ha automatik. Dia bergerak, tabung bergerak. Neh. Ha. Kalau kita pening kepala ni mikir ekonomi kedai tak berapa laku, projek kurang jalan, ha, ada satu petua nak suruh mudah kaya, iaitu suka menderma. Derma ni orang kafir pun kaya, Tuhan jawab, Tuhan balas. Orang kafir yang menderma kuat buat kebajikan dapat balasan dah di akhirat. Syekh Ibn Hajar kata dah Tuhan balas dalam dunia, iaitu Tuhan murahkan rezeki. Di Amerika ada golongan orang kafir lah, Kristian. Dia tua dah. Dia ni buat tabarruk, buat kebajikan, menderma. Dia kutip anak kucing, anak anjing yang merempak. Dia balik ke rumah dia, beri beribu ekor. Dia rawat, beri makan, beri obat dan sebagainya, harta dia sendiri. Tuhan balas dia sampai sekarang umur panjang 89, tak mati-mati lagi dan semakin kaya. Padahal kafir. Faham tak? Mana suka buat kebajikan, maknanya murah rezeki. Nampak? Dah kita orang Islam dia ingat. Dah? Ha. Ni kadang-kadang kita ha, kalau semejik. Dah? Ha. Kita beri sikit je. Beri seriah je patut. Kita 5 riyal lah. 5 riyal kan warna hijau. 5 riyal. Ha. Seriah tu biru. Ha. Kita marah ke biru, tain-tain sekoh wis ria. Nampak tak? Tain lima ria, tengok dah ni. Eh, ijar masuk balik. Faham tak? Lagi nak bahan mie goreng, cah kuih tiaw. Tak apa, tak beri, tak berdosa pun. Sedekah, derma kan? Ha, sunat saja. Cuma orang panggil bakhil. Kedekut saja. Nak? Ha, ataupun kupik. Tak ada soalan apa-apa tau? Eh? Tak ada eh? Ha, kalau ada kertas letak sini. Jangan simpang. Kita nak tutup majlis ni. Neh? Ha, berapa minit lagi boleh cakap? Ha. Jadi belajarlah agama. Kita dulu sekolah Inggeris. Sekolah Inggeris. Sekolah rendah, sekolah Inggeris Alustar. Nampak? Lepas tu sekolah rendah sambung pula dekat sekolah rendah Haji Mak Syarif Alustar. Sekolah menengah Darul Amang Alustar. Lepas tu balik SPN dekat Terengganu, Sultan Sulaiman. Sekolah Inggeris lah ke? Belajar agama. Kita belajar agama tahun 90-an. Baru ni. Neh. Ha. Bukan 80-an. 80-an lain. Rokus. Nampak? Neh. Belajar agama. Tak tak? Nu nak belajar ni di mana-mana. Mu nak pergi Mesir ke? Mu nak pergi Pondok ke? Nak pergi di Aceh ke? Fatani ke? Syria ke? Boleh belaka. Mu nak gajar di sini saja pun boleh. Nampak? Yang penting sekali keazaman kita. Nampak? Ha. Saya dulu kawan 3 orang. Saya belajar, saya dengar. Ha. Dengar kat orang ngajar macam masjid gini. Ha. Macam surat gini. Ha. Ngajar ni lah kuliah berkitab. Fardu'ain. Nak? Ha. Jadi beberapa tahun lah bawa kitab pergi dengar apa semua. Jadi 2 orang ni kawan saya, dia tinggal saya. Dia pergi ngaji pondok tani. Jadi kita kawan 3 orang tinggal kita seorang. Nyanyi kita seorang. Dia orang ni dia pergi tani. Ha. Oh, tani hebat lah baca kitab besar-besar. Neh. Jadi aku nak buat gua ni. Dia ni pergi pondok ni padahal sama-sama belajar. Aku ngaji kat pondok dang kata. Neh. Jadi pun saya tukar style saya belajar.
Nah, ha, duduk tepat yang sama juga, Kuala Terengganu juga, tapi saya tanya orang, kalau saya nak jadi tok guru orang, saya nak mengaji kau ni. Orang pun kata mung kena belajar ilmu nahu, ilmu sarah, ilmu ma'ni, ilmu badai, istiharah, tashbih, makulah, ilmu ta'alimu aruk, usul fiqh, usul hadis, hadis dirayah, belajar matang, belajar sanak, usul tafsir, kaedah-kaedah fiqh. Nah, jika bawah saya tulis. Saya kata banyaklah ni, ilmu dah aje dengar belaka ni. Tak apalah, asal sungguh-sungguh. Sebab saya tak mau pergi pondok dah. Nak, nak duduk kapung ni. Saya pun cari ya orang. Kita cari orang. Kita tanya orang yang pandai tafsir siapa. Orang pun kata, ada ustaz ni mana tafsir. Saya pergi ngaji dia tafsir. Tafsir jalan lain, lepas tu tafsir jamaah, lepas tu tafsir lain. Nampak? Orang yang pandai usul fiqh siapa? Orang ni. Saya pun pergi rumah dia. Satu hari, 5 jam belajar. 5 jam belajar. Nampak? Dengan ustaz ni, katakan usul fiqh lepas subuh, 2 jam. Dengan ustaz ni, kita booking dah dia. Pukul 8 pagi, ustaz ni pula. Apa ni? Allah Rabbi, mustalah hadith. Nah, dengan ustaz ni, balaghah. Dengan ustaz ni, aruk. Dengan ustaz ni, nahu. Ustaz ni, sorah. Pagi sampai ke malam tu, 5 jam belajar. Lama mana? 12 tahun. Berhenti kerja. Mana mudah je. Ilmu ni bukan payah sangat, mudah. Kesungguhan ni. Ni nak khabar kalau kita orang muda-muda, saya belajar umur 25. Nah, kalau sekarang ni ramahnya orang muda-muda, kalau start belajar sungguh-sungguh, nak, mudah je. Tapi bukan kita pandai, tak pandai pun. Setakat fardhu ain je lah. Nah, lepas tu saya mana-mana saya pergi ngajar pun fardhu ain je. Saya tekang fardhu ain. Buka minda orang muda-muda supaya minat pada ilmu. Bila dia dah minat, dia dengar, pergi cari ya sendiri. Nah, tapi nak khabar jangan putus asa. Nah, saya sekolah Inggeris. Bila saya dah belajar dah tu, budak-budak balik Mesir, dia minta saya baca kitab. Ni cerita. Ha, saya sekolah Inggeris. Sekolah orang putih. Nah, budak balik Mesir, dia cari saya. Dia kata, ustaz minta baca kitab Azkar, minta baca kitab Asmuni, minta baca kitab ni, Tibiang dan sebagainya. Kitab Arab dia minta. Dia nak khabar kalau kita sekolah orang putih, boleh baca kitab Arab. Orang balik Mesir pula duduk nadah dengan kita. Kita boleh hurai ibarat kita. Kita nak beri semangat pada orang muda-muda ni. Bang, bermakna benda ni semua menjadi budak. Man jada wa jada. Barang siapa yang bersungguh-sungguh, adanya bukan wajib, dia akan mendapat. Jadi kalau kita baru umur 30-40, barang yang boleh jadi pandai. Kesungguhan. Nampak? Sebab tok guru-tok guru kita ada dalam Malaysia ni, bukan dia mari dengar gini, dengar angguk. Lepas tu jadi ulama. Tak. Dia belajar suku benar. Nak. Beradang benar, bagi beradang, bersungguh-sungguh. Hapa nahu, hapa kaedah, hapa tu, hapa ni. Baru jadi ulama. Ni ulama yang ada dalam negara kita. Ulama di Kelantan, ulama yang ada tok guru di Terengganu. Tok guru di Perlis ada. Faham? Tu tok guru tu jadi ulama. Adakah dia mari dengar gini? Macam ni masjid, mari dengar surat. Kilah kain pelekat dengar. Lepas tu jadi ulama. Boleh tak? Boleh. Cik baca sejarah dia. Nampak? Tu guru ni Aziz. Cik tengok sejarah dia. Belajar di India. Belajar di mula-mula pondok tu diring di Terengganu. Lepas tu belajar di India pula. Naik Mesir pula. Ha, jumpa dengan ulama-ulama pula. Baru boleh jadi ulama. Ha, jadi, gitulah. Jadi, anak-anak kita tekang molek-molek. Bak dunia terser bimbang. Siapa masa pakai kereta dia. Betul tak? Dulu kita pakai basikal ya, mak ayah. Nak, hari ni. Boleh-boleh ada anak. Oh ni senang, ni senang, ni senang. Mana dah ayah bimbang pun. Datuk ni seorang lagi dah senang pakai Honda Kak. Oh senang dah tu. Pakai Honda Kak senang tu. Orang lain pakai basikal. Ada tak? Pakai basikal je. Nak balik ke tu, benda? Benda ni? Beruah. 3 jam kohi. Nampak? Ha. Pakai basikal tu orang kaya tu. Pasal apa? Ada basikal orang jalan kaki. Lagi cepat dia basikal. Orang jalan kaki orang senang. Orang lain tak ada kaki. Ada tak ada kaki? Tak ada kaki jalan ngesok ini. Di bus lipas sini. Siang dia. Tak ada kaki. Orang kaya. Orang lain. Tak ada nyawa tu. Duduklah kubur. Balik awal. Tak ada kaki. Tak ada tangan. Mulut boleh sebut. Subhanallah. Nabi kata subhanallah tamla'ul mizan. Sekali sebut subhanallah, penuh neraca, bukan dacing, neraca di hari kiamat. Bang. Ha, tu kata tak usah bimbang sikit nak. Neh? Ha. Jadi janganlah. Abang jangan pergi surau tinggal kita malam-malam, jangan. Nabi Ibrahim tinggal isteri dia dengan anak baby, Nabi Ismail, masih kecil.
Nah, dah ingat sejarah. Di Mekah. Mekah masa itu tak